Sebagai usaha membangkitkan kesedaran dalam kalangan masyarakat berhubung kes pembuangan bayi, satu kempen mencegah pembuangan bayi bakal diadakan pada 3 Ogos ini. Majlis berkenaan akan disempurnakan isteri Perdana Menteri merangkap Yang di-Pertua Kasih Malaysia, Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Kempen tersebut merupakan anjuran Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan Pertubuhan Kebajikan Amal Silaturahim Isteri-Isteri Harapan Malaysia, Kasih Malaysia dengan kerjasama Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Menurut Timbalan Biro Kemasyarakatan Kasih Malaysia, Sangeeta Kaur Sidhu, melalui kempen berkenaan ia adalah cara terbaik untuk mendekati masyarakat bagi menangani masalah sosial selain memupuk keharmonian. Guest speaker coming, and our guest speaker is going to be talking about the psychological and emotional repercussions of dumping your baby. You know, so that will be our main thing. And then, and another interesting thing is that we are actually going to launch the first bus in the country, yeah, with the ad, with the Talian Kasih ad. Yeah, so Yang Berbahagia Tun Dr. Siti Hasmah, she will be launching the first bus. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Majlis pelancaran kempen mencegah pembuangan bayi yang diadakan pada Sabtu ini berlangsung di Pusat Beli Belah Sunway Pyramid bermula jam 2.30 petang.